Melaka meneruskan perkhidmatan bas percuma dengan melancarkan program bas penyayang yang memberi manfaat kepada kira-kira 33,000 penduduk di negeri itu. Ketua Menterinya Datuk Seri Sulaiman Mat Ali berkata perkhidmatan itu juga bakal melibatkan semua laluan bas henti-henti milik syarikat Panorama Melaka berbanding hanya 3 laluan sebelum ini. Kalau dulu laluan, 3 laluan iaitu laluan 24A, 24B Melaka Central MITC, kemudian laluan 34 adalah Melaka Central Hospital Besar. Kali ini ia melibat bukan hanya laluan ini, kita melibatkan seluruh laluan di negeri Melaka. So ini adalah program bas penyayang dan kita bagi percuma untuk mereka, utamanya mereka seperti penerima bantuan jabatan daripada kebajikan masyarakat, orang kurang upaya OKU, dan begitu juga penerima bantuan asnah dan fakir miskin yang kita, orang ini akan kita bagikan apa? Kad penyayang ni. So hampir 33,000 orang akan mendapat manfaat dalam program bas penyayang ini, di mana di seluruh kawasan Melaka yang kita lalui nanti ia melibatkan kos sebanyak RM985,000. Beliau berkata demikian selepas majlis pelancaran perasmian bas henti-henti baru dan program bas penyayang di Melaka Central pada petang Rabu. Melalui program itu, ujarnya lagi Panorama Melaka akan menyediakan tiket percuma kepada golongan bersasar seperti penerima bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, orang kurang upaya OKU, penerima bantuan asnaf dan fakir miskin. Program bas penyayang itu akan menggunakan seluruh laluan bas di negeri Melaka yang akan melibatkan kos RM985,000 berbanding program sebelum ini yang melibatkan implikasi kewangan RM1.3 juta.